lakukan ketika mana berhadapan ujian, sama ada yang pahit atau manis yang dikurniakan kepada kita? Bukankah kita ada panduan yang jelas dan diajar oleh Rasulullah SAW? Betapa kita harus berani dan yakin dengan ujian adalah sebagai satu cara untuk Allah untuk kita. Adakah kita mempelajari sejarah betapa Islam telah mendidik kita agar berusaha sebaik mungkin untuk menghadapi ujian ini? Begitulah Islam mengajar kita bagaimana harus bertindak dalam berhadapan dengan ujian wabak dan bala. Ini jelas dalam hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha yang pernah bertanya Rasulullah SAW mengenai wabak tahun lalu. Nabi SAW bersabda yang bermaksud bahawa itu adalah azab Allah yang diutuskan kepada sesiapa yang dikehendaki, dan Allah menjadikannya rahmat kepada orang-orang yang beriman. Tiadalah seseorang yang ditimpa bencana wabak lalu dia tinggal dalam negerinya dengan sadar dan percaya kepada takdir Allah, tidaklah menimpanya melainkan mengikut ketentuan yang ditetapkan oleh Allah. Nescaya dia mendapat kelebihan mati syahid. Riwayat Al-Bukhari. Justru kita seharusnya melakukan perkara yang diperintahkan oleh Allah. Jadikan langkah kita dalam mengharungi bulan Syawal sebagai satu permulaan dalam meneruskan kehidupan yang terbaik sebagaimana yang dituntut oleh Islam. Rapatkan hubungan silaturahim sama anak sanak saudara, jiran tetangga dan sahabat handai kerana Allah dengan cara yang dibenarkan. Jangan jadikan Syawal sebagai bulan pembaziran makanan dan lakukan semula berbagai dosa. Buang segala sifat buruk yang telah kita lakukan seperti menyebarkan berita-berita palsu ataupun menabur fitnah. Semoga usaha kita dalam meningkatkan kesedaran ini akan menjadikan kita insan yang besar diri dan menuju redha Allah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Muslimin dan muslimat sekalian, dalam upaya meningkatkan keimanan dan ketakwaan kepada Allah SWT, tidak ada salahnya bila kita sedikit mengenang kisah tentang titik-titik terakhir menjelang Rasulullah SAW wafat. Mudah-mudahan menjadi pedoman hidup kita masa kini dan untuk masa yang akan datang. Pada kesempatan melaksanakan haji wada', Rasulullah SAW berkhutbah dan beliau menyinggung tentang wahyu terakhir yang baru saja diterimanya dari malaikat Jibril. Rasulullah SAW mengatakan bahawa Jibril tidak akan datang lagi menemuinya. Mendengar berita itu, para sahabat menjadi sangat gembira sebab menganggap bahawa Islam telah sempurna. Sebaliknya, Abu Bakar justru tidak memperlihatkan kegembiraan. Ia nampak sedih dan menahan duka yang mendalam. Saat itu juga ia langsung pulang dan mengunci diri dalam kamar sambil menumpahkan segala kesedihannya. Tak lama setelah itu, Rasulullah SAW pun sakit keras dan berada dalam keadaan kritis. Rasulullah saat itu sangat tidak berdaya berada di pangkuan putrinya Siti Fatimah. Sesaat ketika malaikat maut menjemput, Rasulullah SAW masih sempat berwasiat dengan ucapan ummati, ummati, ummati. Beliau kemudian menghembuskan nafasnya yang terakhir, kemudian kehariban yang menciptakannya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Kaum muslimin dan muslimat sekalian, dari ucapannya singkat itu nampak seperti ada yang dirisaukan oleh Rasulullah SAW terhadap umat yang akan ditinggalkannya. Apa sebenarnya yang beliau risaukan? Apakah beliau khawatir meninggalkan jabatan kenabiannya, meninggalkan harta kekayaan, meninggalkan isteri-isteri yang mencintainya, atau beliau khawatir meninggalkan putera-putrinya? Rasulullah tidak pernah cemas meninggalkan kedudukannya sebagai Nabi dan Rasul serta sebagai ketua pemerintah, kerana Rasulullah SAW bukanlah orang yang dahagakan akan jabatan dan kedudukan. Beliau sangat merisaukan umatnya yang memegang jabatan dan kedudukan tertentu, kerana kedudukan dan jabatan kadang-kadang menjadi penyebab putusnya tali silaturahim. Disebabkan kedudukan, manusia boleh melupakan Tuhan. Kerana kedudukan, manusia berani mengadaikan akidahnya. Kerana kedudukan juga, barang yang nyata-nyata haram boleh menjadi halal. Judi dijadikan sebagai sumbangan atau hadiah. Bahkan kerana kedudukan manusia sampai hati menjerumuskan saudaranya yang seakidah. Apakah Rasulullah risau kerana meninggalkan harta kekayaannya? Tidak sama sekali, sebab Nabi sendiri bukanlah orang kaya. Bahkan beliau dikenali sebagai Abu Masakin, bapaknya para fakir dan miskin. Yang dirisaukan Nabi SAW adalah umatnya yang telah ditunggangi dan dikendalikan oleh harta kekayaan, sehingga ada manusia yang hidup dan matinya semata-mata untuk memburu kekayaan. Ia tidak lagi ingat untuk beribadah kepada Allah SWT. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Muslimin dan muslimat dirahmati Allah.
Pada hari ini Allah Subhanahu Wa Taala membukakan pintu taubat bagi sesiapa sahaja yang beriman dan bertakwa kepadanya. Lalu ibadah Ramadan, dosa kita kepada Allah akan terampun. Namun harus diingat, kita bukan hanya berbuat dosa kepada Allah semata-mata, tetapi juga terhadap sesama manusia. Dan Allah tidak akan memberi keampunan sebelum kita meminta maaf sesama manusia. Oleh kerana itu, selepas kita melaksanakan solat Aidilfitri, marilah kita masing-masing dengan suasana gembira untuk saling memaafkan. Duduklah kita di hadapan kedua orang tua untuk meminta maaf dan redha darinya. Kerana walaupun banyak harta yang kita miliki, tinggi pangkat, jabatan serta gelaran yang diperolehi, namun tidak ada artinya jika tanpa redha dari kedua orang tua kita. Mengapa kita diwajibkan untuk memuliakan ayah dan ibu? Ini dapat dijelaskan bahawa ibu telah mengandungkan kita 9 bulan lamanya. Tidak pernah merasa marah dan terbeban kerana adanya bayi dalam perutnya. Tidak juga berharap balasan dari bayi yang dikandungnya itu. Sebaliknya, ibu akan merasa bahagia jika anaknya bahagia. Dan ibu akan turut sedih dan susah jika anaknya mengalami kesusahan. Sang ibu tak akan makan sebelum anaknya makan dan tak akan berpakaian baik jika anaknya belum diberikannya pakaian. Patutlah air mata kebahagiaan seorang ibu menjadi rahmat dan jaminan kebahagiaan bagi anaknya. Sebaliknya, air mata kepedihan seorang ibu kerana perangai si anaknya akan menjadi laknat bagi kehidupan si anak. Jika ibu menjadi tumpuan hidup, maka ayah pun demikian. Keringat ayah siang dan malam membasahi tubuh kerana mencari bekal untuk hidup anak dan isterinya. Si ayah akan merasa bangga jika anaknya menjadi seorang sarjana, sementara ia sendiri mungkin tak pernah menikmati bangku sekolah. Si ayah juga akan bahagia jika anaknya menjadi seorang yang kaya, meskipun dia sendiri hidup dalam kemiskinan. Pengorbanan seorang ayah juga tak dapat tandingannya. Baginya tak ada istilah hina dalam menekuni pekerjaannya demi si anak menjadi manusia berguna. Akan tetapi sayangnya ada sebagian orang yang merasa rendah diri dan hina jika keadaan dan penampilan ayahnya tidak sehebat ayah temannya. Jika kita renung dengan penuh kesedaran betapa ayah dan ibu telah mengorbankan segalanya demi kehidupan anak-anaknya, patutlah jika Rasulullah SAW menggariskan bahawa redha dan laknat Allah tergantung pada redha ayah dan ibu. Sebagaimana bersabda Rasulullah SAW, ridallahi fi ridal walidaini wa sukhatul ilahi fi sukhatil walidaini. Yang artinya, keredaan Allah tergantung pada keredaan ibu bapa dan kebenciannya pun ada pada kebencian keduanya. Hadis riwayat Tirmizi. Kaum muslimin dan muslimah dirahmati Allah, dengan saling bermaafan sekenal Aidilfitri ini, kita akan kembali kepada fitrah kesucian. Dosa-dosa yang kita miliki sang manusia telah dihapus. Maka terciptalah kembali suasana kekeluargaan dan persaudaraan yang kukuh, di mana anak menangis kepada orang tuanya, suami isteri terpaut kembali cinta kasihnya. Namun begitu juga sama saudara, teman, kerabat serta jiran saling bertegur sapa demi menghidupkan kembali hubungan silaturahim dan sosial demi terciptanya ketenteraman kehidupan keluarga dan masyarakat. Marilah kita syukuri nikmat kurniaan Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita hari ini, di mana kita telah sampai dan dapat beraya dengan penuh limpahan rahmat dan anugerahnya. Marilah kita panjatkan doa kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala, mengakui segala kekurangan dan kelemahan kita sambil memohon ampun dan taubat atas segala dosa dan kesalahan yang kita lakukan di masa-masa silam. Mengakhiri khutbah Aidilfitri pada pagi ini, marilah kita sama-sama mengiktibar beberapa pesanan dan nasihat seperti berikut. Kita hendaklah meyakini bahawa Aidilfitri adalah nikmat Allah Subhanahu Wa Taala yang wajib disyukuri. Yang kedua, kita hendaklah mengisarfi diri dengan istiqamah dalam melakukan perintah dan menjauhi perkara-perkara yang dilarang oleh Allah SWT. Dan yang ketiga, kita hendaklah sentiasa bersabar dan membanyakkan solat agar pertolongan Allah SWT dapat diraih sepanjang masa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis-sabri was-salah innallaha ma'as-sabirin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah wallahu akbar.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, wallahu akbar. Alhamdulillahilladzi asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ibadallah, ittaqullah. Usikum wa nafsi bittaqullah faqad faza al-muttaqun. Muslimin dan muslimat sekalian, marilah kita membanyakkan doa dan selawat kepada Nabi Muhammad SAW seperti yang diperintahkan oleh Allah SWT. Marilah kita sama-sama mempertingkatkan ketakwaan kita kehadirat Allah SWT. Mudah-mudahan kita boleh rahmat daripadanya. Marilah kita membanyakkan doa dan selawat kepada Nabi Muhammad SAW seperti yang diperintahkan oleh Allah SWT. Sesungguhnya Allah dan malaikat berselawat ke atas Nabi Muhammad SAW. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat wa ya qadiyal hajat. Allahumma rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma rabbana zalamna wa anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, Engkau ampunilah dosa-dosa kami, Engkau rahmatilah diri kami, keluarga kami, negara kami serta seluruh umat Islam di dunia. Ya Allah, selamatkanlah kami semua dari coronavirus. Ya Allah, selamatkanlah kami semua di dunia dan di akhirat. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, Kau berilah kekuatan, kecekalan dan kesabaran kepada kami untuk menghadapi dugaan-Mu yang berat ini. Kami memohon kepada-Mu ya Allah, lindungilah kami, selamatkanlah kami, sejahterakanlah hidup kami. Allahumma ya Allah yang Maha Pengasih, kami hamba-Mu yang lemah dan kerap kali terpedaya dengan bujukan syaitan sehingga bergumam dosa dan kesalahan. Pagi ini di atas tikar sejadah kami bersujud dan bersimpuh di bawah tinggi kebesaran-Mu. Wahai Tuhan Sang Penguasa alam semesta, wahai yang Maha Suci, wahai yang Maha Bijaksana, kami datang menghadap-Mu lima wajah untuk maju seraya menuntut pintu rahmat-Mu. Memohon ampun dan taubat atas segala dosa dan kesalahan pada diri-Mu. Telah banyak kekhilafan dan kealpaan yang kami lakukan. Seandainya Engkau tidak memaafkan kami, maka tentulah kami akan termasuk golongan rugi kami dapat azab-Mu. Allahumma ya Rahman ya Rahim, besarkanlah kami umat Islam sebagaimana besar agungnya hari raya Idul Fitri, agar kami dapat sentiasa menegakkan kalimat la ilaha illallah di seluruh hamparan cipta-Mu. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Amin.